Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen, Continuous Improvement. Hari ini cikgu nak sama-sama buat latihan kertas sejarah, revisi sejarah kertas 1, dan saya nak sama-samalah buat latihan dengan kamu semua kan. Since ada yang belum mulakan pun lagi revisi kertas 1, so jom kita buat sama-sama lah. Okey, menurut pandangan barat, konsep temadun merangkumi pembangunan, kalau cikgu lah pandangan barat ni, pandangan barat. Kalau kita tengok dekat sini, tata susila, kesopanan, moral lebih kurang sama je. Jadi saya akan pilih pandangan barat. Okey, nombor 2, gambar menunjukkan tinggalan bandar Mohenjo-Daro dalam temadun Indus. Mengapakah masyarakat dalam temadun Indus mampu membina bandar tersebut? Wilayah pemerintahan yang luas, kemasukan unsur temadun luar, kegiatan pertanian berkembang, negara kota bersatu padu. So, saya suka untuk pilih kemasukan unsur temadun luar lah. Sebab kita tahu Mohenjo-Daro ni dia ada unsur temadun luar seperti Mesopotamia. Okey, soalan 3, Athens mengamalkan sikap sistem pemerintahan demokrasi. Bagaimanakah sistem tersebut diamalkan di Athens? Okey, pertama, rakyat biasa dilantik menjadi pemerintah. Tu mungkin taklah kan. So, golongan bangsawan memerintah wilayah. Mungkin juga kaum wanita diberi hak menyertai ahli majlis. Ini mungkin tak adalah kaum wanita ni sekarang lah waktu demokrasi. Warga lelaki menjadi ahli perhimpunan. Ini mungkin. Soalan tahun lepas pun dah ada dalam struktur kertas 1. Warga lelaki, kita boleh masukkan warga lelaki menjadi ahli dewan perhimpunan. Saya tak pastilah apa yang saya jawab ni betul atau tidak sebab saya pun belum sempat study. Tapi kita cuba buat latihan dengan masa yang kita ada ni. Okey, mengapakah bidang berikut diberi penekanan dalam pendidikan di Athens? Sukan, seni berpidato, kesusasteraan. Adakah nak menanam sikap keberanian? Mungkin tak lah kan, kesusasteraan tu. Melahirkan individu seimbang. Ini memang itulah jawapan dia. Macam kamu semualah, kita nak lahirkan KPM, nak lahirkan pelajar-pelajar yang seimbang daripada semua aspek. Okey, soalan 5. Maklumat di bawah merujuk kepada pemerintah temadun India, Chandragupta Maurya. Wah, bagus ni Bab 2, tingkatan 4. Bagaimanakah tokoh di atas melaksanakan dasar perluasan empayar? Adakah melalui penyebaran agama Buddha? Agama Buddha ni tak salah saya bukan Chandragupta Maurya. Ia lebih kepada Raja Asoka. Okey, menyerang kerajaan pusat? Tak pasti. Menyatukan kerajaan-kerajaan kecil? Mungkin ya kot. Bila dia menyatukan kerajaan-kerajaan kecil, dapatlah meluaskan empayar. Melantik wakil pemerintah, tak pasti. So saya just guess kat situ. Maklumat berikut menerangkan kerajaan awal di Asia Tenggara yang terkenal. Sriwijaya terletak di Selat Sunda. Kedah Tua terletak di Selat Melaka. Apakah keistimewaan kerajaan tersebut? Okey, Sriwijaya, Kedah Tua. Ini negeri yang mempunyai menjadi laluan perdagangan antara China dan India. Bila kata Sriwijaya, bila kata Kedah Tua, antara negeri-negeri yang mempunyai pelabuhan. Okey. 7. Apakah peranan golongan Brahmin dalam sistem pemerintahan kerajaan awal di Asia Tenggara? Brahmin. Brahmin ni dalam temadun India, adakah menjaga keamanan,
menggubal undang-undang bertulis, memutuskan sistem hukuman terhadap pesalah. So, Brahmin ni untuk golongan Hindu, ia adalah mengetuai upacara keagamaan. Okey. Soalan ke-8, peristiwa berikut melibatkan Nabi Muhammad SAW yang dilantik sebagai hakim. Peristiwa peletakan Hajar Aswad ke tempat asalnya di penjuru timur Kaabah, apakah kesan peristiwa berkenaan? Ini menunjukkan Nabi ini bijaksana. Jadi daripada ini, ia dapatlah menyelesaikan masalah persekitaan antara ketua-ketua kabilah. Nanti kita tengoklah jawapan ni berapa yang cikgu dapat ni. Cikgu buat latihan, cikgu dapatlah. Kamu buat latihan, kamu pun dapatlah. Okey, mengapakah Nabi Muhammad SAW tidak turut berhijrah ke Habsyah? Nabi tidak mendapat jemputan penduduk Habsyah. Okey, soalan 11. Maklumat berikut berkaitan dengan kepentingan hijrah Nabi Muhammad SAW ke Madinah. Menjalin hubungan persaudaraan, mewujudkan perpaduan dalam kalangan penduduk Madinah. Bagaimanakah Nabi Muhammad SAW memastikan kedua-dua kepentingan tersebut dicapai? Kepentingan hijrah dicapai. Adakah dengan menubuhkan pasukan tentera tetap? Asal tak ada. Kepentingan hijrah ke Madinah. Menggubal perlembagaan negara ke Madinah. Jadi Nabi ada menggubal piagam Madinah setelah Nabi dilantik menjadi ketua. Yang lain tu rasanya tak bersesuaian. Okey, pada zaman pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin, seseorang khalifah dilantik melalui syura. Apakah kebaikan syura? Syura ni bermesyuarat. Adakah ia meneruskan tradisi orang Arab? Bukan, rasanya bukan. Mendapat sokongan orang bukan Arab, ini bukan tujuannya. Menjamin pemilihan pemimpin berkelayakan. Saya kira yang inilah sebab kita memang adakan mesyuarat untuk mendapat pemilihan ataupun keputusan yang terbaik, betul tak? Okey, soalan 13. Maklumat di bawah berkaitan dengan tindakan pemerintah di Eropah pada masa Empayar Turki Uthmaniyah berkembang. Maharaja John membuat perjanjian dengan Orhan. Orhan ni Turki Uthmaniyah untuk mendapatkan bantuan dalam usaha menuntut tahta. Apa kesan tindakan maharaja ini? Adakah menguasai pemerintahan kerajaan Islam? Maharaja John tu dapat menguasai pemerintahan kerajaan Islam? Pasti tak. Turki Uthmaniyah ni adalah negara Islam yang hebat pada masanya. Mendapat perlindungan daripada ancaman Parsi, saya tak pasti. Memperolehi perlindungan, kita baca lagi. Memperolehi perlindungan masyarakat Kristian pun tak berapa pasti. Memudahkan perluasan Islam di Eropah. Saya kira Raja Orhan ni membantu Maharaja John. Jadi mungkin dapat meluaskan Islam di Eropah. Nanti kita tengoklah jawapan dia. Okey, mengapakah sistem hijabah yang diperkenalkan pada zaman Bani Umayyah sesuai diamalkan pada masa kini? Ni apa benda ni sistem hijabah ni? Adakah menjamin keselamatan pemimpin, memperkukuhkan pertahanan negara, memacukan perkembangan ekonomi, memupuk perpaduan rakyat? Kalau tak silap saya, sistem hijabah diperkenalkan pada zaman Umayyah. Menjamin keselamatan pemimpin. Sistem hijabah ni macam sistem ada ada bodyguard. Sebelum kita nak jumpa pemimpin tu, ada pengiring yang akan bawa kita berjumpa dengan pemimpin. Tu kalau tak silap saya lah. Nanti kamu cuba Google. Okey, 15. Apakah persamaan ketiga-tiga teori di atas? Teori apa ni? Asia Tenggara, teori kedatangan Asia, teori kedatangan Islam ke Asia Tenggara dari Arab, dari China dan dari India. Jadi, apakah persamaan teori-teori tersebut? Adakah dilakukan dalam usaha penaklukan? Tak ada cerita tentang penaklukan ni kalau teori kedatangan Islam ke Asia Tenggara. Disebarkan melalui kegiatan perdagangan. Ini mungkin ialah.
Sebab ada kaitan dengan para pedagang daripada China, India dan juga pedagang Arab datang ke Asia Tenggara menyebarkan Islam. Nampak gayanya bila saya menjawab, saya tak baca secara keseluruhan. Saya harap pelajar-pelajar jawab ikut kesesuaian masing-masing, ikut cara yang saya dah kongsikan. Sama-samalah kita buat ulang kaji. Okey, soalan 16. Selepas kedatangan Islam, sistem politik di Asia Tenggara mengalami perubahan. Apakah perubahan tersebut? 1. Institusi kesultanan diperkenalkan. Mungkin ya. Islam dijadikan asas perundangan. Ya juga. Okey, jawatan pembesar dilantik secara warisan. Tak ada kena-mengena. Sistem raja berkuasa mutlak diamalkan. Ini tak ada kena-mengena dengan kedatangan Islam. Jadi lebih sesuai kepada 1 dan 2. Sistem kesultanan diperkenalkan. Raja menukar gelaran menjadi sultan. Soalan 17. Raja berikut merujuk undang-undang tidak bertulis. Juga dikenali sebagai adat. Adat di Malaysia. Oh, ada adat Temenggung. Parilenial iaitu mengikut susu galu bapa. Adat pepatih. Matrilenial tu mengikut matri. Amma. Mengikut ibu. Mengikut ibu. Kalau parilenial ni kalau saya sebut apa? Mengikut bapa. Okey, mengapakah adat perpatih dianggap bersifat matrilineal? Nasab keturunan lebih mengutamakan jurai keturunan ibu. Betul? Semua hukum berbentuk denda dan ganti rugi berupa harta. Tak dapat dipastikan. Anak lelaki diberi hak mewarisi harta pusaka. Itu lebih kepada adat Temenggung. Peraturan tidak wujud secara bertulis. Tak pasti. Tapi jawapannya lebih kepada nasab keturunan lebih mengutamakan jurai keturunan ibu. Yang mana harta pusaka diturunkan kepada perempuan. Anak perempuan. Okey, 15. Apakah aspek persamaan antara ketiga-tiga kesenian berikut? Nazam atau Naban? Seni dikir, Ghazal. Dengar pun Ghazal macam datang daripada Arab. Kesenian yang memuji raja? Tak pasti. Nyanyian yang menerima pengaruh Islam? Mungkin. Macam lagu Siti Nurhaliza tu kan? Nazam Lebaran. So, rasanya nyanyian menerima pengaruh Islam. Dimainkan oleh golongan perempuan saja memang tak adalah. Seni kata lagu menggunakan bahasa Arab sepenuhnya. Tak juga kan? Jamaah Abdillah tak guna bahasa Arab pun. Soalan 19. Sistem feudal yang diamalkan pada awal zaman pertengahan di Eropah mempunyai persamaan dengan sistem feudal yang diamalkan dalam masyarakat Melayu tradisional. Sistem feudal. Raja pemilik tanah secara mutlak. Macam ya zaman Kesultanan Melayu Melaka. Raja tu adalah pemilik tanah. Golongan agama menerajui pentadbiran. Ni bukan, tak ada kait-mengait dengan sistem feudal. Petani berpeluang meningkatkan status sosial. Ini tak ada. Rakyat berhak memilih pemimpin. Tak ada kena-kena dengan sistem feudal. So, saya lebih kepada pemilik tanah. Sebab sistem feudal ni dia cerita tentang tak salah saya lah, pemilikan tanah pada zaman pertengahan. Okey, soalan 20. Maklumat berikut berkaitan dengan mata wang yang digunakan oleh tiga buah negeri di tanah Melayu sebelum kedatangan penjajah. Terengganu guna kupang emas, Kelantan guna dinar emas, Pahang jongkong. Apakah kesan penggunaan mata wang tersebut? Adakah peningkatan kadar upah? Tak ada kena-mengena. Kelancaran kutipan cukai? Tak pasti. Kelicinan urusan perdagangan? Saya rasa ialah sebab kita bila ada mata wang, urus niaga tu menjadi lebih cepat. Okey. Kemudian soalan 21. Gambar 2 menunjukkan pembesar Mandarin di Vietnam sebelum kedatangan Perancis. Pembesar Mandarin. Okey. Bagaimanakah cara pelantikan pembesar tersebut ke dalam pentadbiran? Yang ni kalau kita kaitkan dengan pembesar Mandarin ataupun daripada tanah besar China, mereka semua adalah melalui peperiksaan. Barulah mereka boleh menjadi pegawai ataupun pembesar dalam pentadbiran. Okey, 22. Apakah kesan yang timbul daripada sistem pendidikan vernakular pada zaman penjajahan di tanah Melayu? Apa kesan yang timbul sistem pendidikan vernakular? Apa kesan bila ada sistem pendidikan vernakular?
ramai penduduk menjadi golongan intelektual, tak mungkin, tak pasti, menimbulkan semangat kebencian kepada penjajah, kenapa pula? Penduduk tempatan berkhidmat sebagai pegawai tadbir? Pelik? Okey, pelik juga sih ni. Okey, D, kesukaran mewujudkan semangat perpaduan nasional. Ini mungkin sebab sistem pendidikan vernakular. Kalau pelajar Cina ke sekolah Cina, pelajar India ke sekolah Tamil, buku teks, guru, semua dibawa daripada tanah besar Cina dan dibawa daripada India. Jadi bagaimana nak wujudkan perpaduan? Betul tak? Okey, soalan 23. Antara yang berikut, yang manakah mencetuskan semangat nasionalisme di Asia Tenggara? Semangat nasionalisme di Asia Tenggara. Perang Rusia-Jepun. Ha, ni di mana Jepun dan Rusia perang dan Jepun memenangi peperangan tersebut. Jadi ia mencetuskan semangat nasionalisme di Asia Tenggara. Kalau perang dingin di Eropah tu tak sesuai dengan semangat nasionalisme, perjuangan golongan Ludite ni lebih kepada kerja semasa revolusi perindustrian. Saya pun bukan ingat semua kan. Perjuangan Parti Komunis Melaya, tak ada kena-mengena lah. Apa semangat nasionalisme, perjuangan Parti Komunis Melaya, masa tu belum ada lagi. Parti Komunis Melaya ni belum ada lagi. Ia ada selepas ke Jepun keluar daripada Tanah Melayu. Setiap nasionalis pasti akan memperjuangkan kebebasan negaranya daripada cengkaman penjajah asing. Apakah faktor kejayaan perjuangan para nasionalis tersebut? Adakah bantuan golongan bangsawan, perpaduan penduduk peribumi, kerjasama dengan kuasa asing? Kita ada bekerjasama ke dengan kuasa asing untuk bebaskan daripada penjajah? Pengukuhan pemerintahan tradisional. Ini dah cerita tentang nasionalisme. Jadi ia lebih kepada perpaduan penduduk peribumi. Okey, 25. Raja berikut. 25 maksudnya ada lagi 15 soalan. Jadi dalam masa yang singkat je kita buat latihan ni. Kalau kamu nak buat latihan, tak seribu daya, tak nak tu seribu dalih lah kan. Okey, raja berikut menerangkan perubahan jawatan Tok Janggut di Kelantan. Pemimpin tempatan kemudian dilantik menjadi Perdana Menteri. Apakah peristiwa menyebabkan perubahan tersebut? Pembunuhan penasihat British, peluasan kuasa British, pengunduran tentera Siam, penawanan Pasir Putih. Yang ni cikgu teka je lah sebab Tok Janggut dapat menawan Pasir Putih, jadi beliau telah dilantik menjadi Perdana Menteri. Soalan 26, bagaimanakah British menghalang gerakan islah di negeri-negeri Melayu pada abad ke-20? Mengugut pemimpin, tak pasti ada ke tak ada. Menyekat kegiatan dakwah, yang tu mungkin, menyekat kegiatan dakwah. 3, menghalang kemasukan risalah, so 3 dan 2. Menyekat peluang belajar ke luar negara, tu saya tak pernah jumpa lah dalam buku teks. Tapi menghalang kemasukan risalah tu, ya. Okay, menyekat kegiatan dakwah di negeri-negeri bersekutu pun ya. 27. Apakah yang menentukan sempadan kerajaan yang diperintah oleh raja dalam masyarakat Temah Melayu tradisional? Sempadan. Bila nak menentukan sempadan, kalau kita cerita tentang kerajaan Melayu Melaka, ia adalah kesetiaan rakyat kepada raja. Itu yang akan menentukan sempadan kerajaan. Okey, soalan 28. Alam beraja luak berpenghulu, suku berlembaga, anak buah berbuapak. Apakah perkara yang perlu dikaitkan dengan perbilangan adat yang diamalkan oleh masyarakat Negeri Sembilan ini? Ia adalah lebih kepada pemilihan pemimpin. Anak buah pilih buapak, suku pula ada perlembagaan. Dalam setiap luak ada penghulu. Kemudian dalam Negeri Sembilan itu sendiri ada raja. Pengubalan undang-undang, bukan pembentukan wilayah, bukan perpaduan masyarakat. Ini tak pasti Jadi saya pilih kepada pemilihan pemimpin. 29. Apakah peranan Gubernur Malayan Union yang dianggap mencabar kedudukan agama Islam? Apa peranan yang mencabar kedudukan agama Islam? Adakah mengisytiharkan tarikh perayaan? Ini pelik lah ni
A, memang cancel lah. B, mengawal kegiatan masjid. Tak pernah pula saya baca dalam kuteks. Memungut zakat fitrah. Ni ya. Mereka pula yang menguruskan zakat fitrah di tanah Melayu. Okey, 30. Dialog berikut mungkin berlaku di tanah Melayu berkaitan reaksi terhadap Malayan Union Sultan beta diugut oleh Sir Harold McMichael. Sultan Kedah, pembesar, bagaimana tuanku diugut? Bagaimanakah Sir Harold McMichael mengugut Sultan Kedah jika mereka enggan, jika baginda enggan menerima Malayan Union? Bagaimanakah Sir Harold McMichael mengugut Sultan Kedah jika baginda enggan menerima Malayan Union? Adakah diugut dibuang negeri? Takkan senang-senang ugut buang negeri kan? Diturunkan tahta? Mungkin ya. Kalau Malayan Union berjaya diadakan, diwujudkan, menjajah negeri? Bukanlah melucut jawatan pembesar. Ini cerita pasal raja bukan pembesar kan? Soalan 31. Mengapakah penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum iaitu CLC dianggap titik permulaan kerjasama kaum di Persekutuan Tanah Melayu? Ini adalah gabungan semua parti politik membentuk Parti Perikatan. Sokongan pihak British memberi kemerdekaan segera. Ini tak ada kena-mengena dengan pihak British ya, sebab ini antara hubungan antara kaum. Semua kaum ada. Persetujuan membentuk satu parti mewakili semua kaum. Satu parti mewakili semua kaum? Tak pasti. Kesanggupan UMNO untuk berunding dengan kaum lain. Ini pun saya tak pasti ni. Penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum dianggap titik permulaan kerjasama. Saya pilih gabungan semua parti politik membentuk Parti Perikatan nanti. Okey, tapi saya pun tak pasti sebenarnya. Kita tengok soalan 32. Jadual berikut menunjukkan keputusan pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan. Apakah faktor kemenangan Parti Perikatan? Adakah matlamat manifesto jelas, mempunyai sumber kewangan, memperjuangkan persamaan hak, mengadakan kerjasama dengan penjajah? Ini bukanlah D, ini memang out lah, kerjasama dengan penjajah. Memperjuangkan persamaan hak. Persamaan hak, saya tak pasti. Tapi kalau kata pilihan raya, mungkin mereka membawa satu matlamat manifesto yang jelas. Okey. Soalan 33. Idea pembentukan Malaysia telah dikemukakan sejak awal abad ke-19. Mengapakah idea tersebut dipersetujui British? Adakah idea pembentukan Malaysia ni mengurangkan kuasa raja-raja? Bukanlah tu. Penyatuan pentadbiran tanah jajahan. Menghapuskan pengaruh komunis. Adakah pembentukan Malaysia menghapuskan pengaruh komunis? Pembentukan Malaysia dapat menghapuskan pengaruh komunis? Mungkin. Menghadkan kemasukan imigran. Cerita imigran ni dah sebelum pembentukan Malaysia lagi. Daripada sebelum Malayan Union lagi. Jadi saya, mengapa idea tersebut dipersetujui British? Saya beri pilihan, saya letakkan pilihan kepada pentadbiran tanah jajahan. Penyatuan pentadbiran tanah jajahan. Okey, tu pilihan saya Saya tak pasti, tapi kita buat sama-sama. Kita tengok jawapan dia kejap lagi sebab sekarang dah soalan 34. Peranan Suruhanjaya Kobok dalam menjayakan pembentukan Malaysia ialah memujuk Singapura menyertai persekutuan. Ini tak ada kena-mengena dengan memujuk Singapura. Menggalakkan penubuhan Parti Perikatan. Parti Perikatan dah tertubuh dah pada masa tu. Sebab ini dah nak membentuk Malaysia. Kalau kita tengok time frame dia, Parti Perikatan tu sebelum mereka. Ini pembentukan Malaysia ni dah selepas mereka. Dah 1963. Kalau boleh kita tahu, ambil tahu tentang time frame. C. Melaksanakan sistem birokrasi barat. Tak ada kena-mengena ni birokrasi barat ni seawal Malayan Union lagi. Meninjau pendapat Sabah dan Sarawak. Yang ni confirm lah betul.
Sebab kita dah study kan. Kita mana tahu target soalan tahun ni Suruhan Jaya Kobol. Okey, meninjau pendapat rakyat dan Sabah, adakah mereka bersetuju dengan pembentukan Malaysia? Okey, soalan 35. Raja di atas menunjukkan bidang kuasa mengikut Perlembagaan Malaysia. Apakah X? Memelihara hak istimewa orang Melayu. Okey, memanggil dan membubarkan parlimen. Mengisytiharkan undang-undang darurat. Ini adalah bidang kuasa. Bidang kuasa di atas jika mengikut Perlembagaan Malaysia melibatkan bidang kuasa yang di Pertuan Agong. Kerana agung yang mempunyai kuasa untuk membubarkan ataupun memanggil parlimen ataupun mengisytiharkan undang-undang darurat. Dan yang paling penting, memelihara hak istimewa orang Melayu. Confirm betul ni. Okey, 36. Malaysia ialah sebuah negara persekutuan yang mengamalkan sistem pengagihan kuasa pentadbiran seperti senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Antara berikut yang manakah termaktub dalam senarai bersama? Senarai bersama kalau tanah ni lebih kepada senarai negeri. Pelajaran, saya kira pertahanan lebih kepada yang paling bidang yang paling utama perlu diambil tugas oleh senarai persekutuan. Senarai bersama, ia adalah hiburan awam. Senarai persekutuan, senarai negeri, senarai negeri, senarai bersama. Saya tak pasti, tapi saya nak pilih pelajaran lah pelajaran. Senarai hiburan awam ni mungkin lebih kepada senarai negeri. Tu tak pasti. Baru belajar bab antara bab-bab akhir tingkatan 5. Dah tak ingat lagi. Aduh. Okey, 37. Apakah perkara yang menjadi asas untuk menyuburkan semangat perpaduan negara dalam penyata razak? Asas menyuburkan semangat perpaduan negara, penyata razak. Sistem persekolahan ini 1 tahun sebelum merdeka. Sistem persekolahan yang seragam, bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, persekolahan percuma di peringkat rendah, sekolah umum dijadikan sekolah kebangsaan. Menyuburkan semangat perpaduan, menyuburkan semangat perpaduan. Ini memang cikgu hentam ni. Sistem persekolahan seragam, bukan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Mungkin persekolahan percuma di peringkat rendah. Rasa tak ada. Sekolah umum dijadikan sekolah kebangsaan. Saya pilih sebagai perpaduan ni. Menyuburkan semangat perpaduan lebih kepada gunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Saya testing je tu. Saya pun tak pasti ni. Soalan 38. Dasar di bawah menggambarkan keprihatinan kerajaan dalam mewujudkan masyarakat yang berdaya maju dan berdaya saing. Merapatkan jurang ekonomi, membasmi kemiskinan tanpa mengira kaum, menghapuskan identiti kaum mengikut fungsi ekonomi. X ialah merapatkan jurang ekonomi, membasmi kemiskinan, menghapuskan identiti kaum mengikut fungsi ekonomi. Dasar ekonomi baru. Cikgu hentam ni, dasar ekonomi baru. Merapatkan jurang ekonomi, membasmi kemiskinan, menghapuskan identiti kaum. Kawasan 2020 bukan. Dasar pembangunan nasional lebih kepada penswastaan, perindustrian mungkinlah. Saya pun tak pasti, tapi saya nak pilih dasar ekonomi baru. Ia membasmi kemiskinan. Okey, 39, lagi 2 lah. Lagi 2 soalan. Kita nak tengok jawapan dan berapa yang kena. Pergerakan negara-negara berkecuali 6 ditubuhkan pada bulan September dianggotai oleh negara Asia, Afrika, Amerika Selatan. Antara berikut yang manakah berkaitan dengan pergerakan di atas? Adakah 6 mengekalkan keamanan dunia, menggalakkan kerjasama teknologi, mengukuhkan kerjasama pertahanan, mengeratkan hubungan negara anggota? Pergerakan di atas, Asia, Afrika Selatan,
Amerika Selatan. Keamanan dunia ni lebih kepada PBB. Jadi saya tak pilih satu, jadi A dan B tu dah saya tak pilih lah. Mengukuhkan kerjasama pertahanan. Pertahanan 6. Negara-negara berkecuali lebih kepada mengeratkan hubungan negara anggota. Sebab saya tak pilih satu tadi, jadi satu dan empat dah salah lah pilihan B. Saya testing 3 dan 4. Okey, tengok testing berapa kita dapat. Soalan yang terakhir, soalan 40. Malaysia menentang dasar apartheid yang diamalkan oleh Afrika Selatan. Apakah tindakan Malaysia terhadap negara tersebut? Menamatkan perlindungan politik, menghalang perhubungan perdagangan, memutuskan hubungan diplomatik, menyekat bantuan kemanusiaan. Menyekat bantuan kemanusiaan. Dekat sini mungkin memutuskan hubungan diplomatik agaknya. Sebab apa? Malaysia menentang dasar apartheid, menjadikan golongan Afrika sebagai hamba abdi. Okey, so 40 soalan telah dijawab. Jom kita cuba submit. View score. Nampak dah tulis dah tu. Cuba terbaik yang kamu boleh. Cuba kita view score. Wow. 34/40. Kita jawab ni mungkin tak sampai 1 jam. Kertas 1 kamu boleh ambil masa sebanyak 1 jam 15 minit. Nampaknya bolehlah 6 soalan salah. Jom kita tengok dekat mana soalan yang salah tu. Pandangan barat betul, bandar, gambar, Mohenjo-Daro, kemasukan unsur, temadun luar, Athens, warga lelaki jadi dewan perhimpunan, melahirkan individu seimbang, 5, Chandragupta Maurya menyatukan kerajaan-kerajaan kecil, 6 salah eh, kat mana salah ni? Maklumat berikut menerangkan laluan perdagangan China dan India, mengetuai upacara keagamaan, golongan Brahmin, 8, persekitaran antara kabilah dapat diatasi, 9, mengapa Nabi tidak turut berhijrah? Sebab apa? Betul lah, bagi menjaga keselamatan umat Islam dan memberi tumpuan kepada penyebaran Islam di Mekah. 10. Oh, 10 belum ada yang salah eh. Strategi untuk menyebarkan Islam. Kenapa Nabi menerima syarat perjanjian Hudaibiyah? Soalan 11. Menggubal perlembagaan negara. Betul lah, menggubal perlembagaan Madinah. 12. Zaman pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin menjamin pemilihan pemimpin berkelayakan. Betul. 13. Betul juga. Kita teka je tadi. Memudahkan perluasan Islam di Eropah. 14. Betul juga. Menjamin keselamatan pemimpin. Sistem hijabah. Ni main teka lah ni. Okey, 15. Apakah persamaan ketiga-tiga teori di atas? Disebarkan melalui kegiatan perdagangan. Betul. 16. Teori kedatangan Islam 1 dan 2. Sistem institusi kesultanan diperkenalkan. Islam dijadikan asas perundangan. Betul. 17. Adat nasab keturunan jurai sebelah ibu. Ini bagi adat pepatih. Betul. Puyuh. Sampai soalan 18. Tak ada yang silap lagi. Apakah aspek persamaan? Nyanyian menerima pengaruh Islam. 19. Woi, betul juga. Raja pemilik tanah secara mutlak. 20. Betul juga. Kelicinan urusan perdagangan. Wow, 20 soalan. Tak ada yang silap lagi eh. Kat mana kita buat silap ni? Melalui peperiksaan pemilihan pembesar Mandarin. 22. Apakah kesan yang timbul? Sistem pendidikan vernakular. Kesukaran mewujudkan semangat perpaduan nasional. Ui, betul eh. 23. Perang Rusia-Jepun. Betul juga. 24. Setiap nasionalis pasti perpaduan penduduk peribumi. Oh, soalan pertama silap. Soalan 25. Kenapa Tok Janggut ada peristiwa menyebabkan perubahan Tok Janggut dilantik menjadi Perdana Menteri Kelantan? Ia adalah, jawapannya adalah
penawanan pasir putih. Saya rasa saya macam tekan jawapan penawanan pasir putih tadi. Pelik. Tapi tak apalah. Satu jadi ia adalah disebabkan perluasan kuasa British. Tak apa. Ni kan kita semak balik ni. Betul ke ni? Macam betul tadi penawanan. Sebab Tok Janggut dapat menawan pasir putih. Soalan 26. Ni betul, menyekat kegiatan dakwah dan menghalang kemasukan risalah. Apakah yang menentukan sempadan kerajaan diperintah oleh raja, kesetiaan rakyat kepada raja? Betul. 28. Pemilihan pemimpin. Betul juga. Kan kita hentam tadi. Betul pula tu. Okey, soalan 29. Memungut zakat fitrah. Ini yang Gubernur Malayan Union mencabar kedudukan Islam. So sampai soalan 30 tadi, kita ada satu soalan yang silap. Itu pun saya akan semak semula. Okay. Diturunkan tahta. Betul lah. 30 soalan yang saya buat silap di 10 soalan terakhir. Okay, mari kita tengok. Mengapakah penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum dianggap titik permulaan kerjasama kaum di Persekutuan Tanah Melayu? So jawapannya adalah D. Maksudnya UMNO dah sanggup untuk berunding dengan kaum lain. Kat situ ni tadi kan saya pun tak pasti kan. So itu jawapan dia. Pilihan raya, betul. Ni yang kita hentam tadi betul. Matlamat manifesto jelas dalam pilihan raya. 33. Idea pembentukan Malaysia telah dikemukakan, mengapa idea tersebut dipersetujui? British setuju untuk hapuskan pengaruh komunis. Peranan Suruhanjaya Kobok, betul, meninjau pendapat rakyat Sabah dan Sarawak, bidang kuasa hak istimewa orang Melayu, memanggil membubarkan parlimen adalah bidang kuasa yang di-Pertuan Agong, betul. Okey, ni tadi terhentam tadi kan, jawapannya adalah hiburan awam. Hiburan awam adalah senarai bersama, bukan pelajaran. So pelajaran lebih kepada senarai persekutuan. Okey, silaplah tu. 37. Apakah perkara yang menjadi asas? Ni pun saya hentam. Jadi jawapannya adalah sistem persekolahan yang seragam. So soalan 38. Raja di bawah menggambarkan keprihatinan kerajaan. Jadi dasar ekonomi baru, betul pula tu. Okey, 39. Ini apa dasar Afrika Selatan ni? Silap. So jawapannya adalah 1 dan 4. Jadi 1 dan 4. 1 mengekalkan keamanan dunia adalah salah satu ciri-ciri ataupun berkaitan dengan negara-negara berkecuali. Dan akhir sekali, memutuskan hubungan diplomatik tu betul. Jadi kamu boleh lihat, jika kita buat latihan, kita nampak mana salah dan kita nampak apa yang betul, dan kita boleh study bagaimana kenapa kita salah. So kita kena study. Jadi daripada situ kita boleh tahu jawapan, pilihan jawapan kita betul atau salah. Dan daripada soalan dan jawapan juga kita boleh pastikan kita ni adakah dah mencapai tahap pelajar yang boleh lulus, ataupun kalau pelajar cemerlang perlulah dapat lebih daripada 30 markah dan ke atas bagi kertas 1. Jadi saya harap kamu semua perbanyakkan latihan dan cuba buat latihan jika kamu mempunyai masa yang terluang. Sekian saja perkongsian saya. Semoga memberi manfaat kepada semua dan cuba jawab soalan ini. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Kaizen, Continuous Improvement.